tiga komponen yang menjadi penanda aras kepada prestasi ekonomi Malaysia perlu dilihat secara terperinci. Ia merangkumi pembangunan infrastruktur, kecekapan kerajaan dan kecekapan perniagaan bagi mengekalkan momentum daya saing setara negara-negara maju. Penyelidik kanan ekonomi di Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi IDEAS, Adli Amirullah berpendapat sistem pendidikan perlu diintegrasikan dengan dasar-dasar ekonomi negara. Kita masih lagi mempunyai jurang pendidikan antara di kalangan rakyat Malaysia, terutamanya di kalangan golongan minoriti iaitu orang asli. Kami mendapati bahawa masih ada lagi pelajar-pelajar orang asli yang mempunyai kadar celik yang rendah dan juga kadar ponteng yang tinggi. Komponen kedua yang perlu diberi penekanan ialah ketelusan kerajaan memutuskan pelantikan ahli lembaga pengarah dalam syarikat berkaitan kerajaan GLC selain memperkenal dasar baharu lebih mesra peniaga. Perkara ketiga, penglibatan kerajaan negeri dalam mengurangkan birokrasi dan meningkatkan kecekapan perniagaan. Kami mendapati bahawa terutamanya peraturan perniagaan yang melibatkan kerajaan negeri dan perkara ini terikat seperti contoh perlesenan dan benda ini amatlah kritikal kerana bagi memastikan ekonomi kita mempunyai daya saing yang sihat, kita perlu memastikan perusahaan kecil dan sederhana kita mempunyai satu perniagaan atau satu cara perniagaan yang smooth ataupun yang bebas daripada gangguan-gangguan peraturan-peraturan yang tidak masuk akal. Malaysia menduduki tempat ke-27 dalam senarai daya saing dunia 2020, jatuh 5 anak tangga daripada kedudukan ke-22 pada tahun 2019.